Zul, tolong genggam tangan. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Musuh tu akan lemah. Ha, tapi kena yakinlah tuan-tuan. Kalau anjing nak serang anjing. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Saya pernah buat tuan-tuan. Kan anjing tu, dia tengok dia salak dia. Saya kata try tengok. Saya dapat ni daripada seorang tok guru. Saya pun try lah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Saya pun tiup. Buat macam Nabi ketika hijrah kan. Nabi baca ayat yang ke-9 tu, surah Yasin. Saya pun try lah. Tok guru saya ajar macam tu. Fuh, saya pun tiup. Tiup. Anjing tu. Oh, betul tuan-tuan. Oh, lemah tu anjing tu. Saya pun yakin tuan-tuan. Macam Nabi lah ketika hijrah. Nabi baca apa? Genggam pasir. Nabi baca surah Yasin ayat ke-9 yang kita duk baca. Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min qalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Nabi tiup pasir itu, bila ditiup 20 pemuda Quraisy tertidur. Kami dulu mengaji pondok, tok guru katalah Nabi pernah buat macam ni. Bagus kalau musuh di depan, insya-Allah tak nampak. Banyak pelajar pondok pakai serban, rotek tak ada, lesen pun tak ada. Dia orang guna tuan-tuan ketika Roblox. Tengok-tengok polis. Try. Wa ja'alna min bayt. Tuan-tuan try lah tengok. Itu tuan-tuan datang ni tuan-tuan, bukan saja rotek tak ada, spender pun tak pakai. Ni kalau nak check ni semua ni. Ni kan. Mesti punya. Rotek tak bawa kan. Lesen tak bawa. Polis tahan. Try. Roblox. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min qalfihim saddan fa aghshaynahu fahum la yubsirun. Orang pondok tuan-tuan, orang buat macam tu, baca tiup. Sampai-sampai bukan polis tak nampak, polis tahan. Bila tahan, dia kata try sekali lagi. Kukuk polis tak tanya apa, dia pun baca wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min qalfihim saddan fa aghshaynahu fahum la yubsirun. Tiup kat muka polis tu. Tuan-tuan try tengok, insya-Allah terus dia tarik masuk balai. Terus kena saman tuan-tuan. Ayat Quran jangan main-main. Jangan main-main tuan-tuan. Itu cerita. Jadi bila digenggam, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Saya pernah tuan-tuan, masa tu tahun 2014, 2013, saya baca khutbah. Saya baca khutbah, ada orang tegur saya. Apalah ustaz? Kan? Bila dia tegur saya, bila tegur tuan-tuan, ketika ditegur tu, dia marah saya lah, tak mahu sebutlah apa yang ditegur. Saya kata, abang tegur saya, abang lara. Abang hancur habis hari ni pahala Jumaat. Dia kata kat saya, punya suka aku. Punya suka tuan-tuan. Saya kata, memang punya suka. Tapi abang habis, saya pun terang-terang, rupanya dia marah kat saya. Bila marah kat saya tuan-tuan, dia tunggu dengan geng dia depan pintu. Sampai dekat kereta saya, rupanya ayat ni saya baca. Minha khalaqnakum. Dalam hati ni, mati aku. Baca-baca juga. Tapi hati duduk depan ni. Bayang tuan-tuan, 20 orang, saya seorang. Dalam hati saya 20 orang. 20, maksud dia 40 tangan. Saya 2 aja. Dalam hati saya, tak apalah, seorang, jadi bolehlah, seorang boleh lah, boleh. Tapi kalau 18 lagi, mati aku. Tapi tak apalah. Kan? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Saya pun genggam, kemas-kemas tuan-tuan, keluar. Rupanya dengan saya tegur di atas mimbar tu, dia lemah kan. Terus dia salam saya, dia cium tangan. Dia tunggu dengan geng dia daripada depan pintu masjid sampai depan kereta saya. Kata ustaz, terima kasih ustaz, penerangan ustaz, baru kami sedar. Ustaz, terima kasih. Saya dalam hati, alhamdulillah. Buka-buka pintu masuk, start belah tu tuan-tuan.